Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian di dalam kitab Da'watul Tamah dan juga Fathul Mu'in, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala wabak, daripada segala bencana di dunia dan akhirat, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa insya-Allah taala, dan mengumpulkan kita bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan di dalam kitab Da'watul Tamah, dan pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan ayat yang dinukilkan oleh Al-Imam Al-Haddad, dan saya anjurkan agar kita dapat menghafal ayat ini disebabkan ayat ini membicarakan tentang sunnah Allah Subhanahu wa taala dalam kehidupan manusia, yang mana kita mengatakan manusia selagi mana berada di atas muka bumi, dia tidak lepas daripada ujian. Manusia selagi mana berada dalam dunia, dia tidak lepas daripada ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita sebagai seorang muslim, jangan kita keliru tentang masalah ini. Ada orang mengatakan dia solat, dia puasa, dia masya-Allah orang baca Quran, tapi pun ada masalah juga. Jadi ada orang yang dia keliru. Saya misalnya ini mendapat banyak soalan. Soalan berbentuk seperti apa? Orang mengatakan saya dah bertaubat kepada Allah, lepas itu saya solat, lepas itu saya dah cuba menghindarkan daripada melakukan maksiat. Itu pun saya kena yang ini masalah begini dan begitu dan begitu. Kenapa Allah melakukan ini kepada diri saya? Banyak soalannya. Orang menanyakan tentang perkara ini. Ini hakikatnya dalam masyarakat kita. Orang menanyakan kenapa seolah-olah yang ini dia soal kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab ini dia keliru, dia tak faham. Maka jawapannya adalah berada dalam ayat ini. Secara apa kita mengatakan, secara umumnya Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Apa Allah Subhanahu wa taala mengatakan? Pasti kami akan menguji kamu dengan ketakutan. Pertama sekali, al-khauf. Ada sebagian orang yang misalnya hidup dalam ketakutan. Kita di Singapura ini masya-Allah dalam segi keamanan, alhamdulillah kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jarang kita dengar misalnya Singapura satu orang hidup dalam rumah ni takut nak keluar rumah misalnya. Ini adalah perkara yang jarang berlaku. Ada berlaku disebabkan perkara-perkara yang lain, misalnya ada orang yang nak memukul ni ke apa ke dan sebagainya. Tetapi kebiasaannya kita di Singapura ini, kita ada keamanan. Berbeza dengan negeri yang sedang berperang misalnya. Dia takut kalau sekiranya dia keluar rumah dia tak balik misalnya, disebabkan sedang berlaku peperangan, orang menembak antara satu dengan lain dan sebagainya. Maka itu pun ujian daripada Allah SWT. Ketakutan. Manusia hidup dalam ketakutan, maka ketakutan juga ujian daripada Allah SWT. Dan kadang-kadang ketakutan ini datang kepada kita. Kadang-kadang kita takut atas pekerjaan kita, kadang-kadang kita takut atas kewangan kita misalnya. Kadang-kadang kita takut ini atas perniagaan kita. Satu orang yang ini misalnya yang ini dia memasuki yang ini sesuatu yang ini perniagaan. Selepas itu ini dia takut kalau sekiranya perniagaannya rugi sebagai misal. Satu orang yang ini misalnya takut atas ahli keluarganya, takut atas anak-anaknya, takut ini atas isterinya. Maka ini ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Pasti Allah mengatakan kami akan menguji kamu dengan ketakutan. Ini yang pertama sekali Allah mengatakan wala nabluwannakum bi syai'in minal khaufi wal ju'. Perkara yang kedua adalah kelaparan. Maksudnya adalah kemiskinan. Ramai ini daripada kita lihat aulia Allah Subhanahu wa taala miskin. Kalau kita lihat kisah-kisah mereka, ramai daripada para ulama kita miskin pada hakikat. Kita lihat Al-Imam Syafi'i, imam yang hebat. Sampai hari ini kita sebut nama beliau. Beliau hidup dalam kemiskinan. Seperti mana kita lihat kisahnya, dia tidak ada wang untuk membeli pena. Cuba bayangkan. Dia mengatakan, apabila aku belajar dengan Imam Malik, maka aku menulis di atas tangan aku. Maka Imam Malik menyangkakan aku main-main.
Sebab ini dia duduk di hadapan Imam Malik. Imam Malik mengatakan sesuatu, dia tulis atas tangan. Jadi Imam Malik ini mengatakan budak ini main-main ke bukan main-main, sebab ini dia masih muda lagi. Dia umur 16 tahun 15 tahun bila dia belajar dengan Imam Malik. Imam Malik ini sudah tua. Imam Malik ini sudah berumur. Maka selepas pengajian, Imam Malik memanggil Imam Syafi'i, mengatakan, apa kau buat tadi? Dia mengatakan, aku sedang menulis apa yang kau mengatakan. Jadi dia mengatakan, bagaimana ini ia berlaku sedemikian? Maka dia mengatakan, dengan aku melakukan ini, aku dapat menghafal apa yang kau telah mengatakan. Apa yang kau telah menghafal? Aku telah menghafal. Engkau telah menghafal semua daripada awal kelas sampai habis. Dia mengatakan, ya. Maka Imam Malik mengatakan, baiklah, bilangkan kepada aku. Maka Imam Malik yang ini mendapati dia telah menghafalnya. Maka Imam Malik, yang ini firasah Imam Malik mengatakan, budak ini akan menjadi seseorang ini ulama ini yang besar. Itu sebab ini 2 tahun, umur 17 tahun Imam Malik memberikan ijazah menjadi mufti. Imam Malik yang ini memberikan ijazah kepada Imam Syafi'i untuk mengeluarkan fatwa pada umur 17 tahun. Pada ketika itu, sebelum dia datang ke Imam Malik, dia sudah hafal Muwatta. Kitab Muwatta ini dia sudah hafal. Dikatakan Al-Imam Syafi'i, dia apabila nak menghafal sesuatu, dia hanya melihat saja, photographic memory. Dia baca satu kali, dia hafal. Yang ini dia lihat kepada satu muka surat. Dia mengatakan, apabila aku baca kitab, aku harus tutup satu yang muka surat. Aku hanya nak kena lihat. Sebab ini dia photographic memory. Dia baca dan dia langsung yang menghafalnya. Ini adalah kelebihan Allah memberikan kepada Imam Syafi'i, tetapi hidup dalam kemiskinan. Imam Syafi'i ini imam begitu hebat. Dia hidup ini dalam kemiskinan daripada yang ini dia kecil. Selepas itu yang ini begitu juga apabila dia setelah dewasa, yang ini berlaku yang ini beberapa yang ini masalah dan sebagainya. Kita lihat imam-imam yang besar juga menghadapi yang ini masalah. Begitu juga kita lihat Al-Imam Abu Hanifah sebagai misal. Kita lihat misalan Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri, begitu juga miskin. Dan imam-imam kita yang ini yang lain, Al-Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi, dikatakan beliau hidup dalam kefakiran sampai beliau meninggal dunia. Ini imam yang besar, Abu Ishaq ini Asy-Syirazi, sehingga kan beliau tidak ada kemampuan nak melakukan haji. Tetapi dikatakan pada zaman beliau, pada zaman ini Al-Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi, keseluruhan yang di Khurasan, ulama yang di Khurasan merupakan anak murid kepadanya. Yang ini dikatakan seseorang itu apabila dia masuk ini kepada kampung-kampung di Khurasan, mendapati imam-imam mereka adalah anak murid kepada Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi. Ini maksudnya dia merupakan ulama yang besar ini pada zamannya. Tapi kalau kita baca tentang kisah mereka, maka mereka hidup ini dalam kemiskinan. Maka maksudnya di sini adalah Allah Subhanahu Wa Taala menguji manusia. Tak semestinya manusia itu miskin, dia kita mengatakan dia tidak berjaya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tak semestinya seorang itu diberikan kekayaan oleh Allah, tak semestinya dia berjaya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kekayaan itu adalah sebagai ujian juga daripada Allah. Allah nak menguji manusia, memberikan kekayaan, nak lihat sama ada manusia ini bersyukur dengan kekayaan ke kalau tidak. Kalau dia bersyukur, masya-Allah, kekayaan adalah baik baginya. Tetapi kalau tidak, maka ia adalah musibah yang ini ke atasnya. Dari ayat ini menerangkan kepada kita minal khaufi wal ju'i wa naqsi minal amwali wal anfusi. Naqsi minal amwal, kekurangan yang ini di dalam ini harta. Kekurangan di dalam harta, ujian daripada Allah SWT. Satu orang yang ini bekerja misalan, ataupun satu orang yang ini misalan berniaga, selepas itu perniagaan yang tidak baik dan sebagainya, ini berlaku. Ini adalah ujian daripada Allah. Wal anfusi was samarat, begitu juga kekurangan yang ini pada jiwa, yang ini maksudnya orang yang kita sayang meninggal dunia. Ibu bapa kita meninggal dunia misalan, ataupun na'udzubillah min zalik, satu orang ini anak dia meninggal dunia sebagai misal. Maka ini adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah mengatakan wabasyiris sabirin, berilah berita gembira kepada mereka-mereka yang bersabar. Jadi kita sebagai orang Islam harus kita faham ini bahagian ini, wabasyiris sabirin. Apa maksudnya wabasyiris sabirin? Allah mengatakan berilah berita gembira kepada mereka-mereka yang bersabar. Maksudnya mereka-mereka yang diuji oleh Allah SWT dengan kemiskinan ke, ataupun dengan ketakutan, ataupun dengan apapun masalah sekalipun, dan dia bersabar dan dia mengharapkan kepada Allah SWT, maka itu adalah kejayaan di sisi Allah SWT baginya. Sebab Allah mengatakan berilah berita gembira kepada mereka. Apa sebabnya? Sebab mereka telah berjaya dalam ujian. Mereka telah berjaya di
di dalam ini ujian. Maka Allah mengatakan alladzina idza asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Siapakah mereka? Allah mengatakan mereka adalah golongan yang apabila dikenakan musibah ke atas mereka, qalu inna lillah, mereka mengatakan kami adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Ini biasa kita baca misalan kalau kita dengar ada orang meninggal dunia, kita mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Disunatkan kita apa-apa musibah sekali kita membaca inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Sebenarnya perkataan ini inna lillah wa inna ilaihi raji'un, dia adalah perkara yang bersangkut dengan akidah. Dia bersangkut dengan perkara yang ini akidah. Kenapa yang ini bersangkut dengan perkara akidah? Sebab bila kita mengatakan inna lillah, maksudnya kita mengatakan segala-galanya milik Allah Subhanahu wa taala. Selain Allah tidak memiliki apa-apa. Betul ke tidak? Sekarang ini kita merenungkan perkara ini, kita lihat ini alam ini. Alam ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka segala yang diciptakan oleh Allah daripada manusia dan jin dan malaikat dan syaitan, begitu juga binatang-binatang dan gunung ganang dan segala-galanya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya segala-galanya memerlukan kepada Allah, dan Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kepada segala-galanya. Betul ke tidak? Yakni segala-galanya diciptakan, maka tiap-tiap perkara yang diciptakan dia tidak ada kekuatan di dalam dirinya kecuali Allah Subhanahu wa taala yang memberikan. Allah Subhanahu wa taala yang maha berkuasa, segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah fahaman yang pertama sekali. Bila kita mengatakan inna lillah, perkara yang pertama kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kepada selainnya. Perkara yang kedua adalah selainnya memerlukan kepadanya. Jadi yang pertama kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada selainnya, yakni Allah tidak memerlukan kepada manusia, Allah tidak memerlukan kepada jin, Allah tidak memerlukan kepada malaikat. Kenapa? Sebab Allah yang menciptakan mereka. Tetapi mereka memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini bila kita mengatakan inna lillah, kami adalah milik yakni Allah, yakni kami memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan kami diciptakan oleh Allah dan kami tidak mempunyai apa-apa kuasa dan apa-apa milik. Jadi di sini menunjukkan kepada kita bahawasanya makhluk ini adalah sesuatu yang lemah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yani kita tidak dapat memberikan kesan, kita tidak dapat memiliki segala-galanya. Kita tidak dapat memiliki ini sesuatu pun. Segala-galanya adalah milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita mengatakan sedemikian, ini maksudnya apa yang berlaku adalah ia berlaku dengan kuasa Allah. Sama ada yang baik ataupun yang sebaliknya. Kalau kita mengatakan segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah, maksudnya segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah. Segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Yang mana kalau sesuatu perkara itu berlaku, maksudnya Allah mengetahui yang ia akan berlaku. Allah berkehendaki perkara tersebut berlaku. Dan Allah Subhanahu wa taala dia yang menyebabkan perkara tersebut ini berlaku. Ini kita beriman ini kepada al-qada dan qadar. Yakni segala-galanya berlaku dengan ketentuan yang Allah Subhanahu wa taala. Ini maksudkan secara ringkas inna lillah, yakni kami adalah milik ini Allah Subhanahu wa taala. Dan selepas itu yang bahagian yang kedua adalah wa inna ilaihi raji'un, dan kepada Allah yang kami akan kembali. Yani kembali yang Allah akan melakukan hisab. Sebab kehidupan di dunia ini bukan yakni kehidupan yang hakiki. Kehidupan yang hakiki akan datang. Kehidupan di dunia ini merupakan kehidupan ujian. Tetapi kehidupan yang benar adalah apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala pada hari yakni kiamat. Maka manusia ini yang berjaya adalah manusia yang memahami perkara ini dengan baik dan mengamalkan atas apa yang Allah Subhanahu wa taala ini mengatakan. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik ini dan hidayah. Akhir sekali ayat ini dia menerangkan tentang kelebihan orang yang melakukan perkara ini. Allah mengatakan ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Ini adalah golongan Allah mengatakan selawat daripada Allah ke atas mereka. Ini adalah daripada ayat yang mana kita lihat Al-Quran, dalam Al-Quran. Ini adalah daripada ayat Allah berselawat atas manusia.
Kita biasa kita dengar misalan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Yani ayat mengatakan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat ni bersalawat atas Nabi Muhammad SAW. Betul gitu ya? Maka ayat ini menerangkan Allah Subhanahu wa taala memberikan salawat kepada mereka-mereka yang bersabar. Maka di sini ulama kita membezakan apa beza di antara rahmat dengan salat. Apa maksudnya bila kita mengatakan innallaha wa malaikatahu yusallun? Dalam ayat ini juga Allah mengatakan ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Ke atas mereka yang ini salawat daripada Allah SWT. Maka ulama kita mengatakan ada beza di antara Allah berselawat, Allah yang ini menurunkan salawat kepada seseorang dan Allah merahmati seseorang. Ada perbezaan. Sebab biasanya bila kita mengatakan apa maksudnya Allahumma salli ala Muhammad, biasa kita mengatakan salawat daripada Allah adalah rahmat. Tetapi ada beza sedikit di antara salawat ini dengan rahmat. Maka bezanya bila kita mengatakan rahmat, dia adalah rahmat ini Allah Subhanahu wa taala yang umum. Manakala salawat yakni dia adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala yang diiringi dengan ta'zim. Yani rahmat Allah Subhanahu wa taala yang diiringi dengan ta'zim. Apa maksud ta'zim? Yakni dengan apa kita mengatakan ta'zim ini seperti apa? Keagungan. Yakni rahmat Allah Subhanahu wa taala yang diiringi dengan keagungan. Yani Allah Subhanahu wa taala merahmati dan Allah Subhanahu wa taala memberikan keagungan kepada yang dirahmati. Ini yang dimaksudkan dengan salawat ini daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuba bayangkan ini kelebihan yang Allah memberikan kepada orang yang bersabar. Apabila dia bersabar dengan musibah, Allah bersabar ke atas ini. Cuba bayangkan. Yani Allah memuliakan. Allah Subhanahu wa taala memuliakan ini orang tersebut. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa ulaika humul muhtadun. Mereka adalah golongan yang akan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini. Kita masuk ini kepada yang seterusnya. Insya-Allah minggu depan kita akan terus masuk pada muka surat ini yang seterusnya. Al-Imam Al-Haddad menukilkan beberapa ayat yang lain. Maknanya sekali lebih kurang sama ya. Kalau kita lihat ayat-ayat yang dinukilkan sekali lebih kurang sama insya-Allah.